Puan Adila sekali untuk sesi fotografi. Dipersilakan. Dan juga Puan Risa sekali. Alah tak apa, kita ambil gambar je, tak ada bercakap-cakap tak apa, kita ambil gambar. Okey. Baik, kameraman kita okey? Baik, saya minta menjemput kepada semua pelakon-pelakon Kodi, Husna Mustafa, Auni, Adam, Abalan untuk ke atas pentas bersama dengan Amir Mazdi. Sekali kita nak sesi fotografi beramai-ramai. Dan juga Bella Astila. Alright. Sekejap saya nak cross je. Sekejap eh. Okey, silakan. Untuk pentas bagi sesi fotografi. Selepas pada ni, kalau katakanlah anda nak interview one to one ataupun anda nak sesi fotografi personal dengan pelakon-pelakon kita, mungkin anda boleh minta kepada tim PR kita iaitu Cik Atika. Boleh minta dengan dia ataupun. Bila saya baca awal lah, especially banyak-banyak babak yang agak kejam, agak macam Hisham secara peribadi bila baca pun rasa kesian tau nak buat, kesian nak buat scene tu sebab terlalu kejam. Kadang-kadang bila lepas scene tu walaupun terlaku, tak faham terlaku je. Lepas scene tu macam kan, sorry tau, saya akan minta maaf kan, saya akan minta maaf dengan watak mak atau watak lagi. Sebab saya rasa macam ni sangat kejam. Tapi lepas kita nak beri kelainan daripada siapa nak mainkan sebelum ni. Kalau macam sebelum ni, macam dia ambil pihak dalam laluna, dia seorang yang berbantai si. Tapi dia tak tunjuk benda tu kan, so, macam, tapi ini dia nampak jahat dia tu, dia control evil tu nampak. So dia lain lah. Tapi Hisham syukur, rasa puas bila dah buat scene-scene macam tu. Dan tadi dapat feedback daripada pihak S tu, dia dah beli 8 episod. Dia kata episod 4 episod pertama orang dah ingatkan ya, episode 1 dah marah dah lah. 2 makin benci, 3 makin benci, 4 tu macam ya Allah apa kau ni Haikal. Dan sampai macam tu. So apa pun ni, benda ni dapat menarik penonton jugalah untuk menonton drama ni.